Baru sih. Itu mau harus kita dia. Tinggal ibu kan ini juga banyak kan. Kau ini ibu ibu gitu kan. Kalau mana masih buat lagi ada ni ada nanti lah. Tapi itu apa boy? Ada deh. Kulu. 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 Kul
hari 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 පද කරන්නේ ඩෝ නැගිටපන් කොල්ලෝ නැගිටපන් නැගිටපන් අපේ අතරින් ඉපදේව ඈ ම්ම් Dan dapat alu tuh nama. Ah jadi mana apa ya ini? Mana ya? Mana ya? Laksha 40 ganak vadna Malah.
balutan. Malah lagi terkata. ලක්ෂ 40 ගණන් කඩනවා. නෝ.